pada mesyuarat kabinet yang lepas, dua mesyuarat kabinet yang lepas, ia telah pun diputuskan bahawa BTN akan dimansuhkan. Ia akan dimansuhkan dan pada masa yang sama PLKN juga akan dimansuhkan. Tetapi pada masa yang sama di bawah PLKN dan BTN ada infrastruktur-infrastruktur, aset-aset, penjawat-penjawat awam yang sedia ada. Persoalannya apa yang akan dilakukan kepada mereka? Isu ini dibincangkan dan telah pun diputuskan di mana mereka ini akan diletakkan di bawah Kementerian Belia dan Sukan dengan bajet yang sedia ada, bajet yang diperuntukkan kepada PLKN dan BTN ini, for there to be a consolidation effort, supaya ini bukan penjenamaan semula, but for there to be a youth focus program. Kalau contoh sebelum ni BTN je fokus kepada banyak penyawa awam yang lain, PLKN pun ada separate motif. Tapi sekarang untuk kita adakan satu program baru di mana kerajaan baru berhasrat untuk melatih dan melahirkan belia berwawasan, or as I put it, the youth of the future, untuk pastikan pimpinan muda itu dapat diperkasakan dan ada proses latihan yang agak rapi supaya pimpinan muda daripada berbilang bangsa, agama, waima, fahaman politik pun akan dilantih dan diberikan tempat, dan akhirnya kita mencipta dan mencetuskan gelombang belia berwawasan di Malaysia ini. Untuk mencapai objektif tersebut, akan ada rombakan besar-besaran dan akan ada perbincangan dengan pelbagai stakeholder, from private stakeholders to government actors, daripada MINDEF, Kementerian Wanita dan pada masa yang sama Kementerian Belia dan Sukan. Saya juga telah pun menghubungi pihak khazanah, khususnya CEO baru mereka, minta maaf, Managing Director baru mereka, situ tak ada CEO, untuk insyaAllah dalam tempoh terdekat apabila beliau balik, untuk berjumpa dengan beliau, untuk adakan satu kolaborasi supaya the new model which will come up, model itu adalah model yang betul-betul dapat memperkasakan masa depan anak muda yang sedia ada. This is meant to be a platform to create the youth of the future. Tiada lagi platform untuk mengindoktrinasi anak muda dengan fahaman politik tertentu. Yang kedua juga berkenaan IM4U. IM4U sebelum ini terletak di bawah Jabatan Perdana Menteri, telah pun dimasukkan ke bawah Kementerian Belia dan Sukan. Sepatutnya fokus utama apabila IM4U itu ditubuhkan teramat baik, iaitu untuk memastikan bahawa semangat kesukarelawan tersebut dapat diteruskan, dapat disemai dalam hati anak muda di Malaysia. So that volunteerism is made a culture, di mana rakyat Malaysia semua bergiat aktif dalam proses untuk membina semula negara dalam cara mereka yang tersendiri. Sebab itu, for IM4U, we will bring it back to the original objective. Again, there will be an overhaul. Dan overhaul ini bertujuan untuk memastikan, fokus utama adalah untuk memastikan bahawa majoriti anak muda akan memainkan peranan dalam aktiviti sukarelawan di Malaysia. Dan pelantikan-pelantikan yang akan dibuat juga bukan berdasarkan pelantikan politik atau pimpinan politik, tetapi pelantikan akan berdasarkan kepada merit dan mereka yang dah lama bergiat aktif dalam dunia sukarelawan yang sedia ada. In terms who these people are, we are still going through a comprehensive process of selection yang akan dimaklumkan dalam tempoh terdekat. Are you saying that